Salam sejahtera, sawadika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain. Yang semati saudara Dato Azmi Raim selaku pengerusi majlis. Yang semati yang amat bahagia uh, sebenarnya yang amat berhormat. Masih lagi yang berhormat tapi masa dah pencen jadi Perdana Menteri Jadi amat tu masih ada lagi Jadi bagi saya dia masih yang amat berhormat Tuan Dr. Mahathir Muhammad Ahli Parlimen Langkawi Pengurusi Parti Peribumi Bersatu Malaysia Menang tanpa bertanding <tongan> <tongan> Dan yang amat bahagia Tuan Dr. Setiasma Haji Muhammad Ali Yang baru meraihkan ulang tahun yang ke-94 tuan-tuan. Kita ni tak tentu lagi. yang yang bahgia saya Dato Mazuki bin Yahya mantan agung Setiausaha Agung PPBM dan merupakan senator bekas menteri timbal menteri luar yang bahgia Yang Berhormat Dato' IR Amiruddin bin Hamzah Bekas Timbalan Menteri Kewangan Ahli Parlimen Kebang Pasu Bahagia Meja Anwar Timbalan Pengurusi Badan Pimpinan Negeri Kedah Yang baru kena pecat dia pun terima surat dah nampak Kami semua ni dah tunggu surat dah Yang saya nampak ni dalam banyak-banyak hitam seorang-seorang dia putih ya. Eh? <tuh> <tuh> Rambut pun putih ya. Yang Berhormat Dato' Mahfuz Omar ahli parlimen Pekot Senar wakil kepada amanah bersama Dato' Khair, Sri Khairuddin muhad bersama tuan-tuan Yang Berhormat uh, saudara Azmirul uh, bekas exco kerajaan negeri Kedah adun-adun <tuh> uh, daripada Selangor wadah tuan-tuan Yang Berhormat Syed Rosli dan Yang Berhormat uh, Saleh Dato' Saleh Adun daripada Negeri Selangor dan Raihsan uh, Rakan-rakan ketua-ketua Ada bekas-bekas ketua bahagian kot, lah. Dengan ahli-ahli uh, MPT saudara Akram Ada siapa lagi dah? Tak nampak uh, Lepas itu ketua-ketua uh, Bahagian ataupun Mantan ketua-ketua bahagian Yang sudah blackout uh, Lepas itu ketua-ketua Sikandi, ketua-ketua Amada -ketua khususnya tuan-tuan dan perempuan Moga-moga dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah saya menjadikan setinggi-tinggi puji-pujian kehadrat Allah SWT malam ini Kita dapat berhimpun dalam suasana begitu ceria walaupun berbaju hitam <guluh> Iaitu untuk mendengar penjelasan dan amanat daripada Yang Amat Berhormat Dr. Mahathir Muhammad Selaku pengurusi Parti Peribumi Bersatu Malaysia Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada semua yang tentunya kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ini Membuktikan bahawa kita berani kerana benar Tahniah dan syabas saya ucapkan Tuan-tuan <silence> dan perempuan Saya pun tak mahu nak bercakap panjang sangat uh, Tapi cukup mungkin sekadar untuk memberi sedikit penjelasan Di pihak saya sendiri Apa yang saya lihat telah berlaku Di dalam parti kita sejak bulan ujung bulan 2 Uh, tahun ini Malah sebelum-sebelum itu pun ada juga Beberapa peristiwa Yang mungkin dalam pengetahuan Ataupun tidak dalam pengetahuan Tuan-tuan dan perempuan Kita sebenarnya Telah menubuhkan parti bersatu ini Bertujuan untuk mengambil alih Perjuangan yang telah ditinggalkan oleh Parti sebelum kita iaitu UMNO UMNO dilihat suatu ketika dahulu sebagai sebuah parti yang membela nasib orang Melayu dan atas sebab itu ia mendapat sokongan yang begitu padu seluruh negara malah setiap pilihan raya boleh dikatakan tanpa tanpa apa ni uh, sekali pun adalah sekali dua kali jelah kalah di peringkat negeri tetapi tidak pernah kalah di peringkat persekutuan UMNO menjadi sebuah parti yang begitu unggul di dalam koalisi Barisan Nasional kerana diyakini dan dipercayai oleh masyarakat Malaysia khususnya orang Melayu. Tetapi oleh sebab kepimpinan UMNO mula menyimpang daripada perjuangan iaitu mula terlibat ataupun terjebak dengan amalan-amalan yang dianggap jenayah tuan-tuan Amalan-amalan seperti rasuah, salah guna kuasa, penyelewengan Malah satu lagi istilah yang kita belajar Kleptokrasi Inilah antaranya yang menyebabkan Masyarakat Melayu khususnya Semakin hari semakin hilang percaya kepada UMNO Dan ini dibangkitkan di dalam parti itu sendiri Saya antara orang dalam parti ahli majlis tertinggi lantikan dan sebagai pengurusi badan perhubungan UMNO Negeri Kedah bertanya dengan presiden parti ketika itu Datuk Seri Najib Razak mengenai dakwaan-dakwaan yang begitu mengejutkan berkait dengan jumlah wang yang besar masuk dalam akaun peribadinya Bukan saya seorang Timbalan Presiden UMNO pun bangkit perkara yang sama Dan apabila kami kami bangkitkan perkara-perkara ini Rupa-rupanya ianya tidak disenangi oleh Najib Akhirnya kami ini digugur jawatan kerajaan Saya sebagai Menteri Besar Kedah Dan si Muhyiddin Yassin sebagai timbalan Perdana Menteri ketika itu Dan sejurus kemudian kami juga dipecat daripada parti Itulah yang berlaku dalam UMNO tuan. Maka oleh sebab kita rasakan perjuangan untuk membela nasib orang Melayu ini perlu diteruskan dan kita percaya bahawa UMNO tidak lagi boleh, tidak lagi mampu melakukannya kerana sudah terpalit dengan masalah-masalah jenayah ini maka kita bersetuju untuk menubuhkan sebuah parti yang diberi nama Parti Peribumi Bersatu Malaysia kalau kita lihat di dalam perlembagaan parti jelas disebutkan antara asas-asas perubahan parti ialah untuk menegakkan integriti. Malah perkara itu telah dinyanyikan dalam lagu kita sebentar tadi. Disebut di dalam perlembagaan parti prinsip perubahan parti ialah untuk menubuhkan sebuah kerajaan yang bebas rasuah. Kita nak sebuah kerajaan yang tak berurusnya baik untuk memberi manfaat kepada rakyat Malaysia termasuk masyarakat Melayu tidak hanya terhad kepada Melayu tetapi kepada semua atas asas itulah parti kita telah ditubuhkan tuan-tuan dan puan dan kita lihat apa yang telah berlaku sekarang kalau kita ingat suatu kita berpakat dengan pakatan harapan kita telah Bersetuju bahawa kita berpakat ke empat-empat parti ini untuk bersama dalam pilihan raya Supaya kita boleh menumbangkan sebuah kerajaan kleptokrasi Itulah yang menjadi bahan sewaktu kita berkempen menjelang pilihan raya umum 14 yang lepas Dan atas asas itu juga yang kita menang, Dato' Namun Buat Mana tak menang? Rakyat dapat lihat dengan mata mereka sendiri Apa yang berlaku Sewaktu negara di bawah kepimpinan kerajaan BN yang ditunjangi oleh AMNO, Bukan hanya Perdana Menteri sendiri yang terlibat di dalam 1MDB Yang tersohor seantero dunia itu Tetapi juga tokoh-tokoh AMNO -tokoh yang lain Turut terpalit dengan macam-macam kes-kes mahkamah baik melibatkan Felda, Mara, Tabung Haji tuan-tuan dan puan. Ada orang baling sini. Tabung Haji pun kena juga. Felkra dan macam-macam lagi agensi-agensi kerajaan CLC yang mana kepimpinan terdahulu telah melantik orang-orang ini menerajui agensi dan JLC tersebut akhirnya mereka menggunakan kesempatan itu untuk memperkayakan diri sambil melaung-laungkan hidup Melayu hidup Melayu perjuangan agama bangsa dan tanah air rupa-rupanya di sebalik tabir mereka menjaga kepentingan pribadi dan bukannya kepentingan pertubuhan yang mereka wakili itu. Maka kita telah masuk dalam pelan kita menang. Kerana rakyat mahukan sebuah kerajaan yang bersih, bebas daripada rasuah. Malangnya tuan-tuan dan puan, baru 22 bulan kita mentadbir negara ini sebahagian daripada ahli-ahli parlimen daripada pakatan harapan ada yang daripada parti keadilan rakyat ramai juga yang daripada bersatu tuan-tuan puan yang melompat dan memberi sokongan ataupun kekuatan kerusi parlimen itu kepada PAS dan AMNO di bawah satu gagasan baru yang diberi namakan perikatan nasional tuan tuan-tuan puan lihat apa yang sedang berlaku sekarang ini perkara yang sama seperti mana yang berlaku sebelum PRU 14 lantikan demi lantikan untuk menerajui GLC dan agensi kerajaan telah dilakukan oleh kerajaan yang ada sekarang ini yang dipimpin oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia kita boleh agak apa yang akan berlaku sebab di antara mereka yang dilantik ini adalah pemimpin-pemimpin daripada AMNO juga. Pihak yang kita telah tolak, pihak yang telah kita kalahkan dalam PRU kerana masalah kleptokrasi. Malah ada di kalangan mereka masih lagi turun naik turun naik mahkamah dengan kes belum lagi selesai. 28 hari bulan Julai ini kita akan lihat apa keputusan mahkamah mengenai SRC International yang melibatkan Najib Razak. Baru dua hari yang lepas, SPRM telah mengeluarkan satu kenyataan media menyatakan bahawa mereka telah mohon untuk menyita 1.6 bilion ringgit yang dikatakan berada di dalam akaun sebuah syarikat Petro Saudi di United Kingdom yang dikatakan sumbernya ialah 1MDB dan ianya melibatkan Najib Razak Ini daripada SPRM Dua hari lepas Saya ingat tuan-tuan baca dalam suat khabar Tak ada pun Tak ada laporan pun mengenai perkara itu Tapi kalau cari kenyataan media daripada SPRM Tuan-tuan akan jumpa Jadi yang kita buat ini tuan-tuan dan perempuan Balik kepada perjuangan asal kita Kita tidak boleh merelakan Kleptokrasi ini kembali menular Kita tak boleh biarkan Punca masalah yang dihadapi oleh negara kita sebelum PRU14 itu berulang lagi Dengan orang yang sama Tetapi kali ini Kerana pintu terbentang luas dibuka oleh Presiden Parti kita sendiri Apa sebab Tansi Muhyiddin Yassin sanggup melakukannya walhal dialah antara orang yang dipecat daripada jawatan timbalan Perdana Menteri dipecat daripada UMNO itu sendiri menubuhkan parti bersatu dengan kita melawan UMNO dan kita berjaya mengalahkan akhirnya menjadi Menteri Menteri dalam negeri pula tu. tetapi tergamak untuk mengkhianati perjuangan parti semata-mata untuk menjadi Perdana Menteri. Apa sebabnya yang dia boleh lantik orang-orang yang sama juga ke jawatan-jawatan tinggi dalam agensi kerajaan, jaksi dan sebagainya yang mendedahkan negara sekali lagi kepada masalah kleptokrasi itu sebabnya tuan-tuan kerana dia hanya mempunyai 111 ahli parlimen yang menyokong dia dalam Dewan Rakyat Sejak angkat sumpah sebagai Perdana Menteri pada 1 hari bulan Mac 2020 Satu demi satu lantikan JLC dan agensi kerajaan telah dibuat dari kalangan ahli-ahli parlimen Semata-mata untuk menggula-gulakan mereka Menyokong dia sebagai Perdana Menteri dan menyokong kerajaan Perikatan Nasional jadi kalau pun kita faham dia terpaksa lakukan untuk menyelamatkan diri dia dalam jawatan dia sebagai PM tetapi sebenarnya kita semua terdedah kepada masalah yang berlaku sebelum PRU14 iaitu rompakan kecurian kita ni kena samun sekali lagi tuan-tuan dan puan, puan oleh pihak yang sama yang telah kita kalahkan pada pilihan raya yang lepas jadi kita ni tak sanggup menerima keadaan ini dan kita nak supaya kita kembali kepada perjuangan asal kita kita tubuhkan parti ini untuk menegakkan keadilan untuk kita menolak kemungkaran tuan kita berjuang mati-matian bersama-sama dengan rakyat untuk menyelamatkan negara ini daripada kleptokrasi tahap gaban tuan -tuan. yang satu dunia dah tahu cerita ni itu sebabnya kita berjuang dan saya harap tuan-tuan dan puan-puan masih lagi bersama-sama dengan kami dalam memegang prinsip untuk menolak kemungkaran ni boleh tak boleh tuan-tuan apa juga kesudahan ya, sekali lagi mungkin kita boleh dengar daripada tun sendiri. Tapi saya harap bila bersatu jadi blackout ni bermakna kita tidak boleh menghalalkan, mengiakan kebobrokan yang telah berlaku di dalam parti kita mencemar nama baik parti kita ini malah mencemar nama baik pejuang-pejuang dalam parti yang telah berusaha gigih bersengkang mata sampai kita meyakinkan rakyat untuk memberi mandat kepada kita PRU 14 yang lepas. Sekarang lagi yang saya nak sentuh ialah mengenai keputusan untuk membawa bersatu ini keluar daripada PH. Kita kena ingat di awal perubahan parti kita berhasrat untuk menyertai proses demokrasi negara melalui pilihan raya. Kita juga telah bersetuju untuk menyertai Pakatan Harapan. Ketika itu, PH ini dianggotai oleh tiga parti, iaitu Keadilan, Amanah dan DAP. Tetapi apabila kita memohon untuk menyertai PH, PH ini seolah-olah buat semula. Dia buat lain. Dia kata, bukannya tiga ni nak menerima penyertaan adik bongsu bersatu ni sebaliknya dia buat buat balik pakatan harapan ni satu perjanjian baru telah dirundingi oleh empat-empat parti jadi kita tubuhkan PH ni empat parti dalam satu gabungan empat-empat parti kita ini berunding dan antara perkara-perkara yang telah dipersetujui ialah kita nak satu gabungan parti politik yang mana kita nak masuk dalam pilihan raya selagi, Kita tak maulah bertindih kursi Tempat yang bersatu bertanding Tiga parti lain tak bertanding Tempat yang amanah keadilan ataupun DAP bertanding Bersatu pun tak bertanding Itulah persetujuan yang kita meterai dalam perjanjian tersebut Dan antara lain dipersetujui juga calon Perdana Menteri sekiranya Pakatan Harapan ini menang ialah Tun Mahathir Mohamad calon timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Wan Azizah dan ini pun dipersetujui Dr. Abang Puan yang sign dokumen itu mewakili Parti Peribumi Bersatu Malaysia ialah Presiden Parti kita sendiri iaitu Tansi Muhyiddin Yassin saya sebut perkara ini supaya kita faham bahawa ada satu dokumen rasmi Satu perjanjian yang mengikat kita keempat Kita pun ada Yang kita janjikan Dan mereka pun ada Dan bila kita bersepakat antara empat parti ini Maka dengan termeterainya perjanjian itu Yang itulah yang menjadi asas penubuhan Pakatan Harapan Kemudian kita masuk pilihan raya dan kita menang Kerajaan yang ditubuhkan lepas itu Baik di negeri Kedah Baik di persekutuan sekalipun Nama kerajaan itu pun kerajaan Pakatan Harapan Bila kita masuk PH Kita mendapat persetujuan daripada MPT Majlis Pimpinan Tertinggi Parti per per Peribumi Bersatu Malaysia Dan keputusan itu dibawa sampai ke peringkat negeri Peringkat bahagian, peringkat cawangan Kita bergerak bersama dengan rakan-rakan Daripada tiga parti yang lain kita latih pacaba, kita berdirikan, kita wujudkan jentera parti, kita bergerak sebagai satu pasukan. Kita berlawan dengan PAS dan Barisan Nasional. Jadi benda ini telah disepakati di semua peringkat. Kita tubuh kerajaan, tiba-tiba kerajaan kita tumbang. Bukan kerana ditolak oleh rakyat, tumbang kerana ada 30 lebih ahli parlimen termasuk dari bersatu lompat pergi belah sana kerajaan pintu belakang kerajaan tebuk atap orang kata bukan saya kata kita pakai baju hitam hak depa pakai baju hijau hak hijau kata tebuk atap tuan jadi inilah yang telah berlaku dan untuk benda itu berlaku Diumumkan, diistiharkan bahawa bersatu ini keluar daripada PH Saya ingat saya lagi tu nak akan jelaskan Apa sebenarnya yang berlaku sampai keputusan itu dibuat Bukan oleh kami Bukan juga oleh majlis pimpinan tertinggi parti tuan -tuan. Tetapi oleh beberapa individu saja Letak yang tu kat tepi saat Saya nak cerita satu lagi Muafakat Nasional ini gabungan antara dua parti, AMNO dan PAS. Boleh bayangkan tuan-tuan, awal tahun lepas 2019 bila cadangan ni telah dikemukakan, orang PAS pun tak percaya, orang AMNO pun tak percaya. Malah kita yang di luar AMNO dan PAS pun tak boleh percaya. Yang dua parti dah berseteru lama ni, boleh sepakat, boleh bergabung untuk kerjasama politik. Benda tu berat kerana ada isu ataupun kes kafir mengkafir dan macam-macam lagi. Jadi perkara berat seperti itu tentulah perlu mendapat mandat, mendapat persetujuan daripada keahlian yang ramai dalam kedua-dua parti. PAS buat buat muktamar PAS. Dia buat muktamar usul bentang untuk mewujudkan kerjasama politik dengan AMNO. Perbahasan yang berlaku pada muktamar itu sangat hangat. Ada juga yang bantah. Ada juga yang sampai maki hamun kepimpinan PAS pun ada. Tuan-tuan boleh baca dalam surat khabar ataupun tonton dalam YouTube. Tapi akhirnya usul itu diluluskan melalui undian. Maka PAS bersetuju untuk bermuafakat dengan AMNO. Selang seminggu selepas itu AMNO pula buat EGM Mesyuarat Agung khas Usul yang sama telah dibentangkan UMNO nak bermuafakat dengan PAS Setuju tak setuju Kemudian perbahasan pun berlaku Ada juga yang tentang Tetapi bila mengundi Usul telah diluluskan Kemudian dua-dua ini dah bersetuju Mereka pun menandatangani lah Piagam Muafakat Nasional saya sebut perkara ini untuk tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan seperti mana waktu kita menubuhkan Pakatan Harapan dulu ada satu dokumen rasmi ada satu rundingan yang berlaku kesepakatan kemudian mendapat persetujuan daripada ahli-ahli di semua peringkat baik di peringkat tertinggi negeri bahagian cawangan dan bila dah sepakat macam itu barulah termeterai satu perjanjian jadi ada benda yang dibuat Bagi kita masa masuk Pakatan Harapan Bagi UMNO dan PAS Waktu mereka tubuhkan muafakat nasional Saya nak tanya kepada tuan-tuan dan perempuan Pada waktu bila Kita semua ni ditanya Setuju tak setuju kita keluar daripada PH Ada tak? Tak ada tuan-tuan Ini satu perkara berat Pasal kita dah dulu bersetuju untuk bersama dengan Pakatan Harapan. Kita masuk pelan raya bersama dengan PH. Kita menang, Tuan dan Puan. Kita tubuh kerajaan lagi. Tuan Mahathir dilantik sebagai Perdana Menteri. Dalam kerajaan PH, waktu bila kita ditanya untuk keluar daripada Pakatan Harapan. Membenarkan kerajaan itu tumbang. Waktu bila Kedah bersetuju untuk melepaskan jawatan-jawatan MPKK Sampai JPKK lah ni pun kita tak sampai satu per lantikan yang kita terima di bawah bersatu. Betul tak betul? Ini bukan saja di Kedah tu kan? Di Johor, di Melaka, di semua negeri macam tu juga. Benda ni tak ditanya. Kita pun tak pernah terima. Satu keputusan telah dibuat di peringkat tertinggi. Itu pun tak melibat pengurusi parti, tak melibat timbalan presiden, tak melibat selesa agung. Keputusan itu dibuat dan kita semua Terpaksa terima keputusan itu Kita pun tak tahu apa cerita Balik kawasan kita Kawan-kawan daripada PH ni nampak macam Mereka ingat kita ni tikam belakang mereka Padahal kita dulu bersama berjuang untuk memenang Untuk menang dalam pelayanan raya Jadi saya sebut perkara ini untuk menjelaskan bahawa Keputusan untuk keluar daripada PH tu dilakukan Secara yang tergesa-gesa tanpa fikir panjang dan sampai ke hari ini masih lagi bermasalah tengok sajalah apa yang berlaku di dalam Dewan Rakyat baru-baru ini jadi inilah yang sedang berlaku tu, tuan hari ini kita dengar bahawa pencalonan kami untuk bertanding dalam pemilihan parti seolah-olah digugurkan ada beberapa pihak Baik presiden, timbalan presiden dah menang tanpa bertanding Nak heran apa tu tuan Kalau lantikan speaker pun dia buat cara tu Tak ikut perlembagaan Perlembagaan persekutuan dia tak ikut Perlembagaan parti nak kira apa Kerajaan yang ada pun kerajaan tebu atap Jadi tak payahlah dia nak heran sangat dengan Perlembagaan persekutuan tuan jadi benda tu tak mengejutkan Tetapi saya ingin menyatakan pada kami Tindakan mereka untuk menggugurkan kami sebagai calon-calon untuk bertanding dalam pemilihan parti Adalah satu penghinaan kepada mahkamah Kerana mahkamah belum lagi membuat keputusan hal keahlian kami Dan ianya akan dibuat pada 7 hari bulan Ogos nanti Jadi saya ingin menjelaskan ketika ini Kami masih bersatu Jangan pula orang fikir kami dah tak tak bersatu lagi dah tapi bersatu kami ini bersatu hitam tuan-tuan blackout macam tuan-tuan dah juga jadi sebab itu saya nak kata sekali lagi saya nak ucap tanya tanya, tanya dan syabas kepada tuan-tuan dan puan kerana berani berani bersuara berani tunjulkan diri berani buat flash mob berani masuk dalam Facebook berani letak dalam WhatsApp berani bercakap itu demokrasi, itu hak kita dalam membuat. Takkanlah takkanlah dalam sebuah parti politik tak boleh bersuara, tak boleh ber, ber, berbeza pendapat. Tak boleh mengkritik langsung. Kritik sikit kena pecat, tuan-tuan. Tak pernah lagi buat berlaku. jadi macam itulah keadaan kita sekarang ini. Saya nak laporkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, hari ini di Kedah kita tengok begitu ramai. Kemarin satu malam dua hari saya di negeri Johor Darul Takzim tuan-tuan. Kami di Johor Baru, kita di Simpang Renggam, kita Pi Sri Gading, kita pergi ke Muar dan akhir sekali kami di Pagoh. Sambutan begitu luar biasa sekali kepada Bersatu Blackout. Jadi jangan fikir bahawa di negeri Johor tak ada orang sokong. Sebenarnya mereka rasa lagi perit lagi, lagi tertekan. Mana tak Terasa bila mereka pun macam kita juga terpaksa melepaskan jawatan Menteri Besar Kalau kita lepas kepada PAH, kat sana mereka pun kepada UMNO Itu lagi teruk Jadi Tuan-Tuan, itulah keadaannya Dan saya menyeru dan merayu kepada Tuan-Tuan dan Puan-Puan Jangan berganjak daripada berpegang pada prinsip Kerana prinsiplah yang menjadi nadi kita tuan -tuan. Biar kita ni dari kalangan orang yang mempertahankan nilai-nilai mulia seperti mana yang diajar kepada kita melalui agama kita. Biarlah kita ni dari kalangan orang yang walaupun tertekan macam-macam desakanlah, ugutan monada ada, ada yang digula-gulakan, malangnya ada juga kawan-kawan kita yang dah terkandas yang tewas kepada habuan dan macam-macam lagi Tak apalah biar pergi ke depan undang-undang Tapi kita dah pernah lalui dah perkara ini Dengan sebuah kerajaan terdahulu Kali ini, kali kedua Tapi saya sangat-sangat yakin Rakyat sebenarnya bersama kita Dan akan memberi sokongan padu kepada kita bila kita berhadapan dalam piara umum ke-15 nanti insyaallah percayalah tuan-tuan dan perempuan. di saya harap kami boleh bergantung pada tuan-tuan dan untuk terus membantu diri kita sendiri untuk selamatkan keadaan ini dan insyaallah kalau itu dapat kita lakukan kita akan lihat bahawa kita yang memegang pada prinsip ini akan dapat Menguat satu hala tuju yang lebih baik bagi negara, bagi negeri Kedah dan Ruah Aman, bagi semua masyarakat termasuk masyarakat Melayu itu sendiri dan insyaallah usaha kita itu mendapat berkat rahmat dan keredaan daripada Allah SWT jua insyaallah. Jadi saya ucap terima kasih sekali lagi wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Sri Utama Mukhlis Mahathir atas ucapan aluan beliau tadi dan uh, sekali lagilah saya bagi pihak penganjur ucap terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ini yang uh, kita tahu 2-3 tahun lepas kita buat benda yang sama dah dulu pakai baju merah semua malam ni baju semua tak ada basuh jadi hitam 3 tahun pakai jadi apapun kita ni semua macam tentera uh, meja dia boleh cerita tentera ni bukan semua bila disuruh berperang takkan peribad dia